막상 알람 딱 삐따라 망원. 에이씨. ada lagi. Hei. Hei. Ke mana? Hei. Stop. Hei. Macam-macam alam ni. Nari pula dia. Takut. Weh. Tak nak sahur ke? Dah kau apa? Dah 5.40 lah. Cepat. Weh. Ya, ya. Aku follow, aku follow. Ya, aku tinggal sikit je ni. Loh, kau tidur lagi? Oi. Ah, bangun pun kau. Kau orang dah nak pergi sahur dah. Dah kau apa lah? Dah 5.40 lah, ada lagi 5 minit lagi. 2 minit? 5 minit lagi. Aduh. Kau aku pergi seorang lah. Ya, ya. Ya, tunggu jap. Aku nak sahur juga. Cepat. Ya. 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 Eh, kau pergi seorang kan? Aduh. Dah, pergi lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar.